rasa patut tak kalau kita pakai nama samaran? Eh, cik, kau tukar nama tu macam ganas sikit, Fiz. Nama aku Super Killer. Kau Bone Crusher. Destroyer. Kau ikan laga. Ah? Kau poison. Okey. Wei, Napi, nama aku tak cool lah. Tukar boleh tak? Ambil je lah. Okey tak? Tak, tak nak.